Mentan waras pi ke kubur. Syakem kau ikan dohikai. Balik ya ke kampap kamsang. Kat kum geri pohon laong. Kau ikan rukun thai. Kepala dah benda toh syungkurim mencam senam. Empat kelong rukun dohikai hak kau ini kiskul hak kandong bak Florida juga ri Amerika. Kalah syakem hadin makalah penbi je wikun askul. Ubadang dan kat sensem karta. Ya kan ikan rukun thai kepalong rukun dohikai. Latip kum ke Harry Kalbi. Shushu kat kum gari pohon laong. Hadin makan dengan ohikai. Kelale ke ike ke balok persia ke imlang salang. Nakal yang juki bor pulit klem dapan slam. Kelale ban kem no ike dengan ohikai. Bat ban penlong ike jing tokit. Shushu laong. Hadin ban nakal yang kibor pulit kelada ban kem ike dengan ohikai. Kelalap ke mobile jongka. Empat kalasan ru daki dor klem akor. Empat kethor daka message I love you haka message baka pasu nukkan askol jongka. Ubaran dan kat sang senam karta. Kat kom nak report balami nak nong bawa Florida. Long, kini kam day setia kasihan banikong. Bakum gede gejai kam jobo. Kinja kini kan nong bawa. Henry kalau jujan nak kepor si kepor. Nak kali yang kipulit jokan nong bawa Florida kilang. Bakin saya budin. Bat bantek lakam ikum kini gejai kam. Kenang menum jasyo nang ni syakmat. Kini gejingja. Kalajam menau benai Oktober. Kubilai Shibuan.